Hello guys, Roka Roki di sini. Ya, ha. So kalau korang pernah tengok video-video lama saya pasal RS150R saya, ada beberapa benda yang saya tak suka lah sangat dekat RS150R ni. Salah satu daripadanya adalah signal light yang terlalu besar dan terlalu capang. Ha. So, untuk RS saya ni saya dah tukar dah. Signal capang saya ni dah tukar kepada logo Roka Roki saya ni. Ha. Tapi logo Roka Roki ni dia bukanlah proper signal orang kata. Ha, siang-siang tak nampak sangat. Ha, malam-malam baru nampak. Sebenarnya kita boleh tukar signal yang capang tu. Ha, kita boleh masukkan dia naik ke atas ni. Jadi macam ni. Ha. Jom kita buat benda ni. Ha. So untuk mulakan projek RS ni, korang kena buka cover set tepi ni kiri dan kanan. Ha, lepas tu buka bahagian ni kecil ni. Lepas korang buka kiri kanan, lepas tu bahagian kecil ni korang kena buka bahagian ni pula. Tiga part ni kena buka. Lepas korang buka tiga part tu baru kita boleh nampak lampu tu. Ha, dan kita akan buka lampu tu lah. So first sekali korang kena buka cover set ni semualah. Ha, lepas tu buka bahagian dalam ni, dia ada tiga skru ni. Tiga skru ni, buka tiga skru kat dalam ni. Dan korang akan dapat keluarkan headlamp ni. Bukan headlamp lah, lampu dada ni. So kita akan modi lampu dada ni. So dekat lampu dada ni dia dah memang ada lubang khas untuk lampu signal. So kita tinggal tebuk je kat sini. Sebab kat Malaysia ni je yang tak ada. So sebab apa kita nak tebuk lubang ni? Sebab kita nak masukkan lampu ni. Lampu ni mana datang dia? Ini datang daripada signal ori kita. Kita cabut keluar je. Kita masukkan kat lubang ni. Alright, jom tebuk. Lapik sikit supaya tidak calar. Dan kita drill lubang. Okey, lubang dah pun buat. Sekarang kita kena buat macam jadi macam ni lah. Ada lekuk-lekuk ni. Supaya kita punya bracket mentol tu boleh masuk dalam. Ha, ini hasil dia. Ha, dia masuk dengan tepatnya. Ha, korang kena buat sampai dia masuk macam ni lah. Betul-betul senap. Ha, nak tarik pun tak boleh. So kita boleh proceed dengan buat wiring dan sambung ke ke connector ni. Lepas tu korang buatlah balik dekat sebelah lagi satu tu. Sama je. Okey, sekarang kita pasang balik lah. Masuk dalam balik. Lap-lap sikit. So sebelum kita proceed ikat skru semua bagai, kita test dulu berkesan ke tak berkesan. Berkesan. Yes, lampu signal saya dah cemerlang. Lampu belakang hidup pak. Yes, signal belakang pun hidup. So bila semua dah hidup, kita boleh proceed pasang skru semua. Lepas tu kita kemaskan dengan ikat jabatan. Kena kemaskanlah sikit. Janganlah tak senonoh sangat, ya tak? Okay, settle pasang. So kita proceed ke sebelah kanan pula. Lepas tu kita pasang balik semua sekali.
Siap guys. Lampu signal guys. Lampu signal guys. Siap. Alamak. Tengok belah sini pula. Ya guys. Siap guys. Alright. Benda senang je. Sesiapa pun boleh buat. Kalau tak tahu buat, datang jumpa saya. Bayar saya sikit, saya buatkan lah. So guys, diharap korang terhibur dengan video tadi dan boleh orang kata cuba sendirilah buat DIY alih signal capang tu daripada luar masuk ke dalam. Total cost semua sekali hampir-hampir boleh dikatakan kosong lah. Kalau korang dah ada tools dia, macam saya barang-barang semua saya dah ada, so tinggal buat je. So cost dia hampir-hampir kosong. Hampir-hampir lah. Ataupun kalau korang malas nak orang kata tebuk barang-barang original atau kacau barang-barang original, korang nak simpan, korang boleh beli lampu RS ni yang standard Winner X punya, yang luar punya, yang memang dah ada lubang lah dekat lampu tu. So kalau korang nak beli macam tu, harga dia dalam RM100 satu set. So jumpa lagi next video. Mungkin next video kita alih capang yang belakang ni pula, naik pergi ke lampu belakang ni pula. Tapi tu untuk next video lah. Okay guys, jumpa lagi next video. Ciao.